Tu macam nak, macam nak minta pukul orang dia punya steering. Dia punya steering macam nak ajak ni bertinju. Ho ho ho. Assalamualaikum. Kembali lagi kita ke Malaysia RC Adventure. Okay, bagi siapa yang baru masuk, mohon like, subscribe dan komen video di bawah jika ada apa-apa pertanyaan. Alright, anda boleh juga follow saya di page Surah Kites di Facebook. Okay, alright, hari ni saya ada job untuk pasang beberapa upgrade part bagi MN90, the first edition MN90. Okay, first edition of MN yang masih lagi guna plastik gear. Okay, untuk maklumat korang, gear axle ni bukannya plastik biasa tau, tapi ia adalah nylon gear berbanding dengan ini gear plastik asal. Ini plastik asal. Okay, dan ni adalah nylon gear. Nylon gear dia agak kuning sikit. Mostly nylon gear digunakan untuk two-speed gearbox lah, two-speed gearbox. So kalau nak kata MN punya nylon gear tak kuat, tapi sebenarnya dia amat kuat. Okay, bagi siapa yang ada MN90, jangan buang gear ni, simpan. In case kalau korang punya gear method slip, korang still lagi boleh gunakan gear. Alright. Okay, saya dah tukar axle dia semua. Axle dia tengok very smooth. Okay, axle belakang. Okay, axle belakang. Dan juga ini adalah axle depan. Saya dah tukar masuk part metal. Okay, So insyaAllah lepas tu kejap lagi saya dah baru masukkan enjin two speed gearbox. Okay, macam mana korang nak pasang two speed gearbox dekat MS90 yang masih lagi stock? Okay, kejap lagi saya akan beritahu. Okay guys, sedikit trik untuk bagi siapa yang still lagi pakai MN90 ataupun MND90. Jika korang nak tukar kepada two speed gearbox ataupun mana-mana gearbox, ada macam ada orang recommend pasang single gearbox dulu. Ada macam saya prefer kalau boleh korang terus je pasang two speed gearbox walaupun korang still lagi pakai yang stock punya. Okay, sebab nanti bila korang nak upgrade, korang tak payah perlu lagi keluar duit belanja. Okay, trik dia senang je. Untuk servo, bila korang tak on, dia memang akan tak bergerak ke mana. So kedudukan servo kita setkan, Allah tak nampak, kedudukan servo kita terus setkan ke low gear. Okay, sebab apa saya set gearbox to speed ni kepada low gear? Sebab low gear lagi ada capability untuk memanjat berbanding dengan high speed gear. So bagi sesiapa nak try, masih lagi guna, tak ada bajet nak keluar untuk beli AC baru, receiver baru semua, still boleh lagi pakai yang stock punya walaupun pakai two speed gearbox dan menggunakan motor 370. Nanti lepas siap ni saya akan buat demo macam mana performance original board di 50 di 90 bukannya yang MN19S ni, yang first edition punya, sama dengan dia punya stock servo. Yang ni customer tak minta untuk upgrade servo, dia just upgrade untuk motor dulu. So nanti kejap lagi bila siap saya akan tunjuk performance dia macam mana. Okay, alright, kita tengok sini. So two speed berfungsi dengan menggunakan original stock port. Tapi yang balik main lucu, dia punya steering motor sebab dia tak ada proportional, dia punya best cepat hero ni. Ok, dia dia kalau pakai stock MN90 mechatronic. Ok, dah pasang semua, dah pasang body. Saya boleh notice lah dari kalau yang stoknya dia punya tayar dia masuk ke dalam sikit, tapi bila dah upgrade dia jadi offset dah pula, dia kembang nampak macam cun lah. Okay,
Alright, itu yang saya perasan. Okay, dari segi suspension tak ada masalah. Okay, kita pusing daripada drivetrain. Okay. Okay, ini macam hybrid. Okay, ni adalah gearbox yang kita dah reloop. So, korang boleh dengar bunyi dia macam apa, hybrid related. Alright. Okay, kalau korang punya setting gearbox axle betul dan juga main gearbox, korang akan dapat bunyi macam ni. Okay, ini adalah setting yang baik lah. Okay, untuk MS90 kita boleh buat semua ni tanpa tukar board. Tapi the problem is servo dia. Okay, MS90 board pakai servo motor, so dia tak ada proportional. Macam ni pun tak ada proportional ni. Dia punya throttle pun tak ada proportional. Kita tekan terus laju. Okay, yang lucunya steering. Macam nak minta pukul orang dia punya steering. Ini kalau pakai MS90S, dia punya steering macam nak ajak ni bertinju. Okay, so apa-apa pun still lagi boleh enjoy main tanpa upgrade steering. Cuma agak susah sikit lah bila nak turning sebab dia tak ada proportional. So kita nak steering pusing dia pun payah. Okay, dia memang ketap macam tu, macam orang kawal kakinya. So untuk info, customer dia tak planning lagi untuk upgrade servo sebab Suria Kites akan buat mengikut korang punya bajet. Kita orang tak paksa kau kena upgrade ni, kau kena upgrade ni, kau kena upgrade. Tak, kita orang tak paksa. Kita orang akan kasih cadangan ikut bajet. Still lagi enjoy main. Still lagi enjoy, tak ada masalah. And, cuma bila kita nak turn je, kita kena banyak main steering. Okay, so kalau korang nak upgrade MS90 korang, tak payah risau. Korang masih lagi boleh gunakan upgrade to speed gear, metal axle, dan juga korang boleh kekalkan lagi servo motor korang. Sampai servo motor korang hancur, barulah korang tukar ke servo dan juga EAC dan remote baru. Okay, alright, itu saja upgrade MN90 budget. Okay, gearbox to speed, bukan budget jugalah, to speed tu, to speed. Tapi saya dah adjust dia ke low speed gear supaya seronok nak memanjat-manjat. Okay, lepas tu kita ada axle gear upgrade ke metal, dan juga metal axle knuckle dan juga axle shaft. Okay, axle steering pun dah besi. So terima kasih kerana menonton. Okay, hope korang semua suka. If kalau korang ada pertanyaan pasal MS90, pasal WPL116 atau apa-apa saja RC mini scale yang melibatkan crawler, korang boleh PM, boleh tinggalkan komen ataupun lawati page Suria Kites. Okay, itu saja daripada saya untuk video kali ini. Assalamualaikum.